Happy birthday Farid. Happy birthday to Farid. Happy birthday to you. Kamal di bilik mandi. Gimana hadiah saya tidak sebarang pada kami di HFN ini kepada penyampai. Daripada semua sih. Terima kasih banyak dan juga terima kasih kepada Iza, terima kasih kepada Vizi dan juga kepada Ape, Hamid dan Ape. Alright, kami ada ulang kali. Ada satu lagi. Ada kontes dan aduh. Okey. Salah silap minta maaf belakolah deh. Bye-bye. Bye.